suspension dia pakai fork. Dia punya suspension semua high end. They are promoting this brand ah. Tak salah ni tak boleh beli time COVID. Then COVID pun I think things was starting to come up lah. Aku tengok wah impress lah. International racing circuit. Yeah. Only one in Singapore. Eh? That one was before the revamp. Oh yeah. Yang apa tu? Yang ini tu. Wah, ada revamp. Wah, ada revamp. Saya dah kena tanah liat. Oi.
Api ya. Yes, rule. Yes, nice. Yes. Aku tanya. Woi, apa tu? Alah, apa ni? Lagi satu. Ya. No. Oi.
Right ke left? Okay.